Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat kembali ke YouTube channel saya, Kasuar Haji Samsudin. Okey, so malam ni saya nak buat satu lagi unboxing barang baru terima dari Shopee petang tadi daripada JNT. Okay, terima kasih kepada brother abang JNT kerana buat penghantaran begitu cepat lah. Okey, tapi dulu pada anda yang baru je singgah menonton di YouTube channel saya, saya ucapkan terima kasih dan jangan lupa klik button subscribe di bawah. Okey guys, tanpa bermasa lagi, jom kita unboxing tengok barang apa dalam kotak hitam ni. Okey guys, seperti yang korang tengok, kat sini ada dua buah kotak KYT. So ini adalah helmet KYT yang saya beli kat Shopee lah. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Itu dia. Okey. Dalam bag dia, lepas tu dalam ni ada bagi dia punya buku manual lah untuk helmet KYT. Okay, so ni bag dia cantik, bag KYT, right? Okay guys, ni dia adalah rupanya bentuk helmet KYT Polini daripada Luca Marconi. Luca Marconi 87 kecil nombor 847 tu ada pin nampak 87. So ni rumlah rupa helmet dia, gabungan kali hitam putih, lepas tu ada hijau horizon. Okay, so ni jenis open face lah, bukan full face, tapi kelebihan dia dia ada double visor lah. Okay, so nak buka dia punya visor dalam, visor hitam dia tekan bahagian tepi lah. Oh, okey, dah ada button. Ada button bahagian tepi ni tekan. Ada. So nak unlock dia, bahagian tepi ni tekan bawah. Okey, tekan ni dia lebih cepat. Alright, so ni guna untuk waktu-waktu panas lah, matahari terpacak depan mata ke boleh guna lah. L ni pun terasa ketat je, memang fit betul dengan muka. Okay, sebab baru ni sepada. Okay guys, selain pada yang saya sebut tadi, bahagian tepi juga kalau boleh nampak, okay, ada anti-tiff lah. Anti-tiff ni ada merupakan satu lubang. Okay, boleh tekan unlock sini, tekan unlock sini, okay, boleh buka. So ni ada lubang, so kita boleh kunci dah kat motor. Nak masuk rantai ke mangga ke kat motor, boleh kunci untuk keselamatan helmet. Okay, ni bahagian padding dalam lah, span dia boleh katakan tebal juga dah. So tebal dan lembut juga. Okay, baru lagi kan, dalam masuk mungkin akan lagi lepis, sebab tu saya pilih saya L. Okay, sudah lama esok takut dia makin menipis. Tu standard lah. Okay, lepas tu padding dia boleh buka. Okay, so boleh buka ni lah padding dia, nak cuci ke dan sebagainya boleh buka, tak ada masalah. Okay, seterusnya kita tengok bahagian depan. Okay, bahagian depan ada dua, kiri kanan ni ada ventilation dia lah untuk laluan angin masuk. Okay, nak open dia dah tertolak je ni ke depan. Ni pun sama. So kalau kita tengah ride tu rasa kepala panas, kita boleh buka ni, angin akan masuk lah. Okay, so kalau angin dah masuk, jangan lupa kat belakang kita buka juga lah. Okay, kat belakang ada satu lagi ventilation dia untuk angin keluar. Ni kita boleh buka. Nampak, so bila angin masuk pada depan dan akan lalu dalam helmet ni dan kepala kita, angin akan keluar belakang lah. Tu cara untuk guna ni dah, nak bagi sejukkan kepala kita waktu kita ride jauh-jauh atas highway dan sebagainya lah. Okay, tak nak pakai, tolak je tutup. Okay, depan pun tolak. Tu dia kegunaan. So tu dia punya teknologi helmet zaman sekarang lah. Kalau zaman dulu tak ada pun lubang-lubang angin ni. Itu dia. Okey, ni bahagian belakang. Okey, ada tulisan Luca Marconi, nombor dia 87 lah dan saiz L. So ni bahagian dalam dia, dekat tadi ni ada nombor, tak pasti dah nombor apa, nombor siri ke nombor apalah. Kalau korang tahu, nanti korang komen lah apa guna nombor ni.
sama ada nombor yang keluaran dia ke original ke, tak tahulah, tak pasti. Okey, sekarang kita tengok berat dia, berapa kilo dia punya berat helmet lah. Biasanya kalau beli helmet ni, orang akan tanya confirm berat ke tak berat. Okey, saya dah timbang ni, okay. Dia punya berat dia lebih kurang 1.3 lah, bukan 1.3 kilo ataupun 1300 gram lah. Jadi tak terlalu berat berbanding dengan helmet full face saya tu ni, 1.7 kilo. Beza juga lah, lebih kurang 300-400 gram. Jadi yang ni memang terasa ringan. Okay guys, itu dia sedikit perkongsian saya, unboxing dan juga review berkenaan dengan helmet KYT daripada Luca Marconi 87. Berwarna seperti yang anda lihat lah, warna hitam, putih dan hijau fluorescent lah. So dah cerita panjang lebar, mesti nak tahu dia punya harga eh. Okay. So harga yang ni saya beli kat Shopee. Okay, kat Shopee saya beli harga dia RM280 lah, tak termasuk shipping lah. Okay, masuk shipping tambah lah lebih kurang RM8-10 atau harga dia. Tapi dari segi material, dia punya kekemasan dia, saya puji dia memang cantik lah. Dia punya design finishing dia cantik. Okay, dia punya bahagian bawah pun getah cantik, finishing dia tak ada yang terkopik-kopik ataupun yang apa, yang lekang getah dia cantik lah. Kepada korang yang telah menonton sampai ke penghujung video ni, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Okay, thank you kerana support dan menonton. So sampai dekat sini je vlog saya ni, unboxing dan sedikit review ringkas berkenaan dengan helmet KYT Luca Marconi 87. Okay, jumpa lagi di vlog akan datang di channel saya Kaswadi Samsudin. Sebelum tu jangan lupa klik like dan subscribe di bawah, okay, support channel ni. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.